lepas dah berapa lama dah adik buat pembedahan ACL? Okey, alhamdulillah sekarang dah makin better sebab adik buat surgery 2 kali. So first masa bulan 7, second one bulan 12. So bulan 12 tu kira awal bulan 12 lah adik buat scope balik. Dia bukannya surgery yang biasa tapi surgery yang serius tapi yang biasa macam scope je sebab nak clear yang belah dalam tu balik. Punca sebab adik tak boleh nak orang cakap tak boleh nak bend habis. So adik buat scope kali kedua lah. Maksudnya scope kali kedua lah yang bulan 12 tu. So sekarang dah better, dah boleh bengkok habis. So far keadaan kaki adik pun dah orang cakap dah baik lah walaupun bukannya 100%, boleh lari speed. At least adik dah boleh jogging dah sekarang walaupun sebulan, kira masuk sebulan lah adik dah scope dan adik dah boleh jogging dah. So alhamdulillah walaupun boleh jogging biasa lah orang cakap. Okay, lepas tu bila dapat tahu yang kan bila kena buat kali kedua tu adik rasa down tak? Sebab kita tahu proses dia memang lama. So bila adik ada lagi buat macam scope tu mesti akan tambah lama. Actually memang siapa tak down, memang down gila. Memang cakap masa tu macam balik je daripada rehab, balik tu tiba-tiba masuk dalam bilik lah, mesti akan menangis punya. Sebab macam yelah, sebab sprinter memang akan guna kaki memang 100%. Memang 100% kita akan guna kaki tu. Lagi-lagi kat bahagian lutut dengan hamstring lah kan. So macam aduh, tapi rasa give up tu belum ada tau. Sebab kita tahu kita kemampuan kita boleh pergi tahap macam mana. So macam tak apalah, tahan-tahan, mungkin boleh lagi. So macam bila dah tak tahan rasa macam terlalu sakit sangat kan. Sebab sangkit, sebab tak boleh nak bend habis sebenarnya. So adik pun ambil keputusan nak buat MRI balik lah. So dengan bantuan Abang Azrul juga, so ISN juga. So macam tak apalah, kita MRI lagi sekali, kita tengok apa yang tak kena dengan kaki. So bila dah buat MRI lagi sekali tu macam baru tahu punca dia. Macam ada clot sikit. So macam it's okay lah, just buat scope balik. So macam aduh, down dia tu macam tak apalah. Tapi lepas dia dah buat surgery tu, so kaki rasa macam lega gila lah. Sebab rasa dah macam selesa sikit sebelum ni. So dah boleh bend habis apa semua. So macam down tu memang sangat down lah. Tapi orang cakap as athlete ni macam bohong lah kalau macam tak ada rasa down tu, mesti ada punya. Tapi rasa macam tak apa, boleh pergi lagi. Sebab yelah muda lagi. So macam rasa nak pergi dalam larian tu ada lagi sebenarnya. Adik kan baru kahwin. So macam of course lah suami yang betul-betul bagi orang cakap dorongan lah. Sebab dia yang selalu sebelah kita kan. Hari-hari jumpa dia juga. So macam rasa macam bila nangis tu dia selalu ada. Maksudnya macam okay, dia cakap tak apa, okay, dia yang push. Maksudnya okay, balik rumah kena buat ni, okay, jangan lupa letak ais apa. Dia yang bagi dorongan lah. Sebab family jauh. Sebab sebelum ni bila tak mengadu kat suami, family lah, call lah, ni apa semua. So macam sekarang ni banyak kepada suami lah, tapi family pun memang banyak support, kakak kembar. So macam dorongan daripada family yang terdekat tu memang kuat lah, macam nak suruh lagi berlari. Maksudnya macam family call je, kaki macam mana, dah okey ke, ha, macam tu. So macam okey, tak nak bagi dia risau, okey. Bila macam lepas dah buat scope kali kedua tu, so maksudnya rehab adik sebelum tu macam kira macam sia-sia kan, sebab kena start balik. So macam lepas kali kedua tu proses tu berapa lama lagi yang macam bila Abang Azrul cakap, berapa lama lagi yang boleh betul-betul pulih? Abang Azrul tak cakap lah berapa lama untuk pulih tu, tapi adik jangkakan macam adik nak ambil terus 6 bulan terus. Macam lepas kita buat surgery, kalau ACL kan mesti 6 bulan lepas surgery baru kita akan start balik kan. Tapi slow-slow lah. Tapi adik terus ambil 6 bulan je terus. Tak nak kira daripada bulan 7 yang adik surgery tu. So adik terus ambil 6 bulan je terus. Ada rasa ada macam terkilan tak bila tengok macam kawan-kawan yang dah dapat tiket ke Olimpik? Sebab adik pun pernah pergi Olimpik juga. Adik rasa macam mana? Sebenarnya olahraga ni tak ada lagi yang dapat pergi tiket ke Olimpik. Sebab kita tahu kan sekarang PKP, PKPB lah.
So masing-masing tak ada competition. So macam atlet olahraga masih cakap belum tahu siapa yang dapat tiket ke Olimpik. Tapi kalau ada yang dapat tu, bersyukurlah sebab kita sebagai kawan mesti kena support kita punya team juga kan. So tekilan tu tak adalah rasa macam tekilan. Maksudnya macam rasa macam tak apalah, mungkin tak ada rezeki. So hasrat nak pergi tu mestilah ada. Semua atlet bohonglah kalau kata tak ada hasrat untuk pergi Olimpik. Olimpik kot. So macam tak apalah, mungkin mana tahu competition tahun depan. Kita tak tahu apa competition besar lagi yang kita boleh pergi. So macam tak apa, baik sekarang kat fikiran dia hanya fikir nak pulihkan kaki 100% then start training macam biasa balik. So bila adik kena buat rehat dalam waktu PKP ni, apa cabaran yang adik rasa paling yang teruk lah adik kena hadapi sebelum tak boleh buat dekat ASN? Cabaran tu memang cakap sangat-sangat macam mencabarlah. Sebab yelah, sebab kita every day Isnin sampai Jumaat mesti akan pergi rehab kat ASN. Sebab kita tahu kan kat ASN banyak sangat facility dia. So macam bila kat kita training kat rumah, buat kat rumah, rehab kat rumah, so bukannya 100% yelah, kadang-kadang kita nak orang conduct kita tengok cara yang betul. So kita pun tak tahu betul ke. So yang tengok pun suami yang tengok. So nak tanya kita yang kena tanya dia, betul ke kita nak kena buka YouTube tengok macam apa dia punya rehab untuk ACL. So macam kadang-kadang kita kena, biasalah kita kena bertanya dengan kita punya rehab lah. Maksudnya macam adik Abah Azrul, kita kena banyak WhatsApp dia, hantar video kat dia betul ke tak. So macam agak sukar lah kalau kita pergi ASN, dia dah dekat situ, dia tengok, kita boleh direct je tanya. Macam ni cabaran dia macam, yelah macam tu lah, macam susah orang nak motivate kita kat situ. Macam kita training juga, mesti masa training mesti kita nak tengok coach yang tengok kita betul ke teknik ni, betul ke macam tu. So macam sukar kat situ lah. So cabaran dia, adik rasa cabaran dia kat situ lah. Kan kalau nak masuk kena buat swab test kan, mungkin sebab adik boleh cerita kasi kenapa adik tak nak buat swab test untuk duduk kat luar bila adik dah lepas baru berkahwin ni. Susah sikit lah. Kalau adik bujang tu mungkin senang untuk adik duduk tinggal kat dalam MSN. Sebab adik masih under program lagi. So macam sekarang ni macam susah sebab adik dah bersuami. So macam sukar sikit lah sebab kita nak kena jaga suami lagi kan. So sebab so macam kalau duduk kat dalam, macam aduh fikir nak keluar pula. So macam cabaran tu macam aduh tak apalah, fikir-fikirkan balik tak apalah. At least kita kat rumah kita kena, orang cakap kita sendiri ya kena jaga kita, jaga diri kita untuk kita buat juga rehab tu. Jangan tinggal lah, at least macam kena buat juga sesi rehab tu. So tak ada lah macam termis untuk satu hari untuk kita buat sesi rehab tu lah. Kehidupan selepas berumah tangga, seronok tak macam mana life lepas dah jadi isteri orang? Sebenarnya agak berbeza lah daripada kita bujang. Sebab bujang nak keluar pergi mana pun suka hati kita je nak pergi mana. So sekarang nak keluar pun kita kena minta kebenaran. So macam life dah berkahwin ni berbeza dengan berbujang. Sebab dulu kita bujang kita lain, kita boleh pergi sana pergi sini enjoy sana. Tapi bila kita dah berkahwin ni kita kena behave sikit, kena minta kebenaran. Nak pergi sana pun kena minta kebenaran. Kadang-kadang kita pun rasa macam rasa orang terjaga lah sikit kan berbanding tapi tak ada yang banyak berubah pun sebab adik still training. So suami pun still bagi kebenaran untuk training lagi. So macam tak ada yang berubah pun. Yang berubah hanya kami dah berkahwin dah lah. Sebab suami pun atlet, so memahami benda tu, memahami. So tak ada macam tak boleh, dia tak bagi buat benda ni, jangan pergi rehab, jangan stoplah training, dah tak boleh apa semua. Dia tak, dia bagi benda-benda yang positif je kat adik. So dia faham lah atlet kan. Ada plan tak untuk tambah untuk tambah ahli keluarga? Plan tu of course lah, tapi buat masa sekarang tak ada lagi. Sebab macam sekarang kan adik masih injury, nak jaga adik, nak
kuatkan balik adik punya lutut. So macam adik nak 100% lutut adik ni okey dulu, then baru boleh fikirkan benda tu. Sebab ramai juga yang tanya tapi macam belum fikirkan lagi dah. Tapi insyaAllah nak juga, tapi buat masa sekarang hold dululah, nak pulihkan kaki dulu.